Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. Boleh dengar kan suara saya? Boleh, Datuk. Boleh. Okay, so Boleh. kita tunggu sekejap dalam 5 minit kawan-kawan awak. Saya tak tunggu lama pun sebab kesian kat awak yang dah masuk awal. So kita tunggu dalam 5 minit, lepas tu kita akan start.
Okey kelas, Assalamualaikum dan selamat pagi. So, boleh tak awak dengar suara saya dan awak nampak tak skrin yang saya tengah display sekarang? Nampak. Okey. So, hari ni kita akan kita dah habis selesai last kelas belajar tentang binomial expansion. So, binomial expansion tu adalah topik terakhir dalam chapter terakhir, iaitu power series. Okay, chapter yang ketiga. Okay, so dalam power series chapter ketiga, kita belajar 3 expansion. Okay, dalam power series kita belajar 3 expansion. Yang pertama iaitu Taylor series expansion. Yang kedua kita belajar Mclaren series expansion. Okay. Dan yang ketiga last class kita belajar tentang binomial series expansion. Okay. So ketiga-tiga expansion ni digunakan untuk kita expand sesuatu function. Okay, apa dia kegunaan ataupun reason kita expand sesuatu function? Contohnya awak ada fx sama dengan sin x contoh. Kita expand function ni menggunakan series expansion. Sama ada awak guna Taylor series, Mclaren series ataupun binomial series akan diberitahu kepada awak. Tapi kenapa kita kena expand this function? The reason is because we want to estimate or approximate the value of the function. Okay. Walaupun sebenarnya value of function ni awak boleh tekan calculator je. Contoh kalau saya nak cari sin 306 degree. Simply you can calculate by using calculator. Okay, but then sometimes bila dia melibatkan proses-proses macam integration, differentiation, kita tak boleh guna calculator. Okay, so one of the way ataupun alternate method, okay, cara alternatif macam mana kita nak solve function-function yang susah ataupun complicated adalah dengan cara kita cari dia punya expansion. Okay, dia punya expansion yang mewakili function tersebut. Okay, so kita akan dapat satu expansion yang mewakili function ini, di mana expansion ini dalam bentuk yang lebih mudah. Lebih mudah untuk kita differentiate, lebih mudah untuk kita integrate. Okay, so that one is the reason why we learn about the power series yang melibatkan expansion dan expansion, iaitu Taylor, Mclaren and binomial. Kelas sekarang nampak tak skrin yang saya tulis? Nampak. Okay. So, kita nak tengok hari ni a few examples on Taylor series dan juga Mclaren series. Okay, macam mana kita nak cari expansion of the function menggunakan Taylor series expansion dan juga Mclaren series expansion. Next week insyaAllah kalau kita ada kesempatan kita akan tengok sedikit exercise binomial expansion dan juga kita akan buat sedikit partial question. Okay, untuk minggu depan adalah minggu terakhir, tapi awak masih lagi ada satu assessment, iaitu assessment 3. Saya dah maklumkan topik yang masuk, so in the meantime, saya harap awak boleh buat preparation untuk assessment 3. Alright, so hari ni kita nak tengok Taylor series expansion, iaitu Taylor series expansion ini adalah expansion yang menggunakan Taylor's theorem. Okay, so Taylor series expansion ni dia akan mencari expansion untuk function pada dua keadaan. Okay, keadaan yang pertama adalah pada point x plus x minus a. Okay, pada point x minus a. Di mana apabila kita cari expansion of a function at point x minus a, the Taylor series expansion punya formula adalah fx equal to fa plus
F prime A plus F double prime A bahagi dengan 2 factorial X minus A square. Okay. Plus dengan F prime A darab dengan X minus A. Okay. Plus dengan F triple prime A bahagi dengan 3 factorial X minus A kuasa 3 plus dengan dot dot dot. Kenapa ada plus dot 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 kat belakang? Sebab series ni kita panggil dia sebagai infinite series. Series yang tiada penghujung. Kenapa kita panggil series ni infinite series? Kenapa series ni tak ada penghujung? Kenapa series ni kena panjang? Okay, reason dia adalah kita nak estimate value sesuatu function. Contoh, kita ada sin 306 degree. Katakanlah bila awak tekan kalkulator, jawapan yang diberikan sin 306 degree ni adalah 0.8765. Contoh, katakanlah. Okay, so sekarang bila kita menggunakan expansion untuk kita estimate value sin 306 ni, okay, katakanlah expansion tu awak buat sampai x power of 3 sahaja. Maksudnya awak buat daripada sini sampai x power of 3, awak berhenti. Okay. So estimation value, okay, value yang awak estimate mungkin awak akan dapat 0.8757 contoh. Dia tak dapat sama dengan this one. This one exact value, exact jawapan yang awak kira guna calculator. Tapi kalau awak guna expansion ni, awak berhenti sampai x power of 3, jawapan awak dapat 0.8757. Is close. Dia sangat hampir tapi dia tak sama. Okay, so infinite series ni dia akan semakin panjang awak buat, dia akan bagi jawapan yang semakin dekat dengan jawapan sebenar. Contoh, kalau awak sambung sampai x kuasa 5, awak mungkin akan dapat jawapan 0.8763 contoh. Okay, so semakin panjang series expansion yang kita buat, dia akan memberi kita estimate value anggaran yang sangat close dengan the real jawapan. Okay, so that's why kita ada infinite series. So terpulang kepada kita nak berhenti kat mana. Kita boleh je berhenti dekat mana-mana. So in case, in awak punya case, kita akan mention, okay, berhenti pada x kuasa 3. So akan berhenti kat sini. Ataupun berhenti pada term yang ketiga. So awak kira daripada depan ni. This one is the first term, this one is the second term, this one is the third term. So berhenti dekat sini. Kalau dia kata third, berhenti pada term yang kelima. So kalau dekat sini kita baru ada 1, 2, 3, 4. So macam mana kita nak cari term yang kelima? So term yang kelima, awak boleh nampak pattern expansion ni. Okay, awak boleh nampak pattern expansion ni kalau awak tengok dekat sini. Okay. Bila sekali differentiate, kita bahagi dengan 1 factorial sebenarnya. Tapi 1 factorial bersamaan dengan 1. That's why kita tak tulis kat sini. Okay, bila ada 1 differentiate, kita bahagi dengan 1 factorial, kuasa dekat sini adalah 1. Bila 2 kali differentiate, kita bahagi dengan 2 factorial, kuasa dekat sini adalah 2. Bila 3 kali differentiate, kita bahagi dengan 3 factorial, kuasa dekat sini adalah 3. So kalau kita nak teruskan kita punya expansion, kita tahu pattern dia. F 4 kali differentiate bahagi dengan 4 factorial, X minus A kuasa dia adalah 4. Nak teruskan lagi, tambah F 5 kali differentiate, okay, bahagi dengan 5 factorial, X minus A kuasa 5. Tambah dot dot dot. So that one is the pattern macam mana awak nak expand the series of Taylor. Okay, so kita nampak pattern dia. So that's so easy untuk awak expand. Awak tak perlu pun hafal. In fact, awak boleh refer the formula at any time. Okay, the important is how we want to expand the function dengan menggunakan Taylor series expansion. Okay, so bila kita nak expand the function dengan menggunakan Taylor series expansion, the main thing kena tahu adalah the value of A. Okay, so kita tengok example. Saya dah padam example. Kita tengok example. So example yang pertama, katakanlah kita nak expand the function fx
equal to 2 divided by 1 plus x in power of x minus 1 up to the term containing x minus 1 to the power of 4. Alright class. So example yang pertama, kita diminta untuk expand function fx equal to 2 over 1 plus x. So this is the function in power of x minus 1. So this one is the power of x minus 1 up to the term containing x minus 1 to the power of 4. So maksudnya kita kena expand sampai power of 4. Sampai sini lah. Okay, sampai sini. So kita ada FA, F prime A, X minus A, F double prime A over 2 factorial X minus A square, F triple prime A over 3 factorial X minus A cube, F fourth prime A over 4 factorial X minus A power of 4. Okay, so kita kena expand sampai sini. Okay, so awak dah tahu function awak Fx adalah 2 bahagi 1 tambah. Kita tulis dulu function kita fx adalah 2 bahagi 1 tambah x. Okay. Dan ini adalah kita punya power iaitu x minus a. Sekarang kita ada x minus 1. So directly awak boleh nampak your value of a is actually 1. So you kena note terus. Your a is equal to 1. This one is very important. Kita kena tahu berapa nilai a kita. Sebab kalau awak tengok dekat sini, kita kena cari function of a. Maksudnya kita kena cari function of 1. Okay, so now we have fx. Kita ada fx sama dengan 2 bahagi 1 tambah x. So kalau kita nak cari fa maksudnya f1 sebab value a kita adalah 1. So kita kena cari f1. Macam mana nak cari f1? Is simply by substitute value of x dekat sini dengan 1. Okay, gantikan value of x dengan 1. So awak akan ada 2 bahagi dengan 1 tambah 1. So awak akan dapat 2 bahagi 2. So 2 bahagi 2 sama dengan 1. Okay. Kalau masih ingat kita belajar function. Contoh kita ada fx equal to 3x plus 2 for example. If you want to find what is f5, contohnya. Apa yang awak buat adalah awak gantikan nilai x ni dengan 5. So awak akan dapat 3 times 5 plus 2. So 15 plus 2 is 17. So this one is the value of F5. So samalah dengan yang kita tengah buat sekarang ni. Okay, sebab kita kena cari FA dan kita tahu A kita nilainya 1. So di setiap X kita akan gantikan dengan 1. Alright. So now kita dah ada F1. Okay. Next kita nak kena cari F prime 1. Okay, sebab kita nak F prime A. So next kita kena cari F prime 1. Sekarang ni nak cari F prime 1, benda pertama kita kena cari adalah F prime X dulu. Okay, F prime X dulu. So nak cari F prime X, awak kena differentiate Fx. Tapi kalau awak nak differentiate sesuatu function, yang awak nak differentiate ni tak boleh duduk dekat bawah. Dia kena naik dekat atas ni. Okay, so kita kena ubah dulu function atas ni. So bila dia naik atas, dia akan jadi 2 darab dengan 1 tambah x kuasanya akan jadi negatif 1 sebab dia naik atas. Okay, so bila dia dah naik atas, barulah senang untuk awak differentiate. Macam mana kita nak differentiate? Differentiate kuasa dekat belakang ni, bawa pergi depan, darab. So 2 darab dengan negatif 1, awak akan dapat negatif 2. Dalam kurungan awak salin balik. Okay. Kuasa dekat belakang ni tolak 1. So negatif 1 tolak 1 adalah negatif 2. So kita dah selesai differentiate. Nak mudah tengok, turunkan balik dia ke bawah. Okay, so dekat bahagian atas awak ada negatif 2. Dekat bahagian bawah awak turunkan balik kurungan. So awak ada 1 plus x to the power of 2. So ini adalah f prime x. Sekarang kita tak nak f prime x. Kita nak f prime 1. Okay, so kita kena cari f prime 1. So macam mana nak cari f prime 1 x? Dekat sini gantikan dengan 1. So you will have negative 2 divided by 1 plus 1 to the power of 2. Okay, so 1 plus 1 is 2. 2 to the power of 2 is 4. So you will have negative 2 over 4. So yang ini kecilkan, kita akan dapat negative 4, right?
Okay. So now kita dah ada F prime. Okay. So kita move kepada next, iaitu kita kena F double prime 1. Okay. So now F double prime 1, kita kena cari dulu apa dia F double prime X. So sama. Nak cari F double prime X, awak kena differentiate yang F prime X ni. So kuasa kat belakang ni darab dengan nombor kat depan. So negatif 2 darab negatif 2, awak akan dapat 4. Dalam kurungan awak salin balik. Kuasa dekat belakang tolak 1, so jadi negatif 3. Dan kita nak mudah untuk kita tengok, kita bawa turun balik kurungan ke bawah. So dekat atas awak akan ada 4, dekat bawah awak akan ada 1 tambah X kuasa 3. Okay, so kita dah ada F double prime X, tapi kita tak nak F double prime X. Yang kita nak adalah F double prime 1. So kita kena masukkan nilai X sama dengan 1. Okay, so kita ada 4 bahagi dengan 1 plus 1 to the power of 3. So 1 plus 1 is 2. 2 to the power of 3 is 8. So you will have 4 over 8 equal to 1 over 2, kecilkan. Right, so now kita dah ada F double prime 1 juga. Okay. Next, kita nak cari F triple prime 1. Okay, sebab tadi soalan minta sampai power 4. So, kita kena buat sampai power 4 lah. Okay, sekarang kita buat F triple prime pula. Okay, so teruskan F triple prime X. So, negatif 3 darab dengan 4, awak akan dapat negatif 12. 1 tambah X, kuasa ni tolak 1 jadi negatif 4. Dan nampak mudah, turunkan balik ke bawah. So dekat atas kita ada negatif 12 bahagi dengan 1 tambah X to the power of 4. Alright. So now kita nak F triple prime 1. So F triple prime 1, masukkan nilai 1 ke dalam X. So awak akan ada negatif 12 bahagi dengan 1 tambah 1 kuasa 4. So 1 tambah 1, 2. 2 kuasa 4 adalah berapa? 2 kuasa 4 berapa kelas? (16). Okay, so 2 kuasa 4 adalah 16. Kecilkan, awak akan dapat negatif 3 over 4. Alright. So, kita dah ada F triple prime 1. So, F triple prime 1 pun dah selesai. Next, the last one kita kena cari adalah F fourth prime. 4 kali differentiate 1. So, teruskan differentiation, cari F fourth prime X dulu. Okay, so differentiate. Negatif 4 darab dengan negatif 12, awak akan dapat 48. 1 plus X to the power of negative 5. So nak senang, bawa balik turun bawah. So kita ada 48 dekat atas, dekat bawah kita ada 1 plus X to the power of 5. Alright. So now kita nak kena gantikan nilai X dengan 1. So kita akan dapat F prime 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 1. Okay, so equal to 48 bahagi dengan 1 tambah 1 kuasa 5. So kita ada 48 bahagi dengan 2 kuasa 5. So 2 kuasa 5 adalah 32. So kecilkan, awak akan dapat 3/2. Okay. So sekarang kita dah selesai. Kita dah cari semua yang important. So apa yang kita nak kena buat next adalah masukkan sahaja ke dalam formula. Okay. So kalau awak tengok. Okay, kalau awak tengok formula ni formula. So nak cari expansion, kita akan dapat the expansion of the function fx. So the first one is fa, satu. So the first one is f1. So your f1 is 1. So tulis plus f prime 1. So your f prime 1 adalah negative 1 over 2. So plus negative 1 over 2 x minus a. So x minus 1, your a is 1. Plus f double prime 1. So your f double prime 1 adalah 1 over 2. So you will have plus 1 over 2 divide by 2 factorial. So 2 factorial adalah 2. Okay. X minus 1 kuasa 2. Ni x minus a kuasa 2. A kita adalah 1. Okay. Tambah dengan f triple prime. So your f triple prime is negative 3 over 4. So negative 3 over 4 divide by 3 factorial.
Okay, divide by 3 factorial. So 3 factorial sama dengan 6. Okay, darab dengan x minus a kuasa 3. So x minus your a is 1, x minus 1 kuasa 3. Tambah, the last one is f fourth prime. So your f fourth prime is 3/2. So you have tambah dengan 3 per 2. Bahagi dengan 4 factorial. So 4 factorial adalah 24. Okay, x minus a kuasa 4. So x minus 1 to the power of 4. So berhenti kat sini sebab dia kata sampai x minus 1 to the power of 4 sahaja. Okay kelas. So now sebenarnya awak dah buat pun expansion of the function. Okay, kalau awak berhenti, awak tinggalkan jawapan macam ni pun dah dikira betul. Cuma now is the matter of kita simplify, bagi cantik sikit equation kita ni. Alright, so kita tengok macam mana kita nak simplify. Alright, so kalau awak tengok dekat sini ada plus, sini ada minus. So plus akan memberi awak minus. So we have x sama dengan minus 1/2 x minus 1. Okay, selesai yang ini, selesai yang ini. Kita tengok yang ini pula. 1/2 divide by 2. Berapa 1/2 divide by 2 class, please? 1/2 divide by 2 dapat berapa? One. Ha? Alah, tekan kalkulator. 1/4. 1/4. 1/4. 1/4. Okay, so 1/4 x minus 1 to the power of 2 plus, okay, this one pun kita boleh simplify, negative 3/4. So kalau awak tengok dekat sini, awak ada plus, ada minus. So awak kena minus kat sini. So 3/4 divide by 6, awak akan dapat 1/8. Okay, betul calculator, x minus 1 to the power of 3. And the last one plus 3/2 divide by 24, awak boleh dapat 1/16. Okay, awak akan dapat 1/16 x minus 1 to the power of 4. So this is the expansion of a function. Apa tadi kita cari? 2 bahagi 1 tambah x. So dekat depan ni awak boleh tulis 2 bahagi 1 tambah x. Because this one is the expansion of 2 bahagi 1 tambah x. Maksud dia adalah function 2 bahagi 1 tambah x ni boleh diwakili oleh this expansion. Okay, so this one is a Taylor series expansion of a function. So dalam Taylor series expansion, okay, ini adalah formula dia. Awak tak perlu hafal pun. Dia cuma awak kena tahu yang the important yang awak kena cari adalah this value FA, F prime A, F double prime A, F triple prime A and F fourth prime A. Depends pada sampai mana awak nak berhenti. Okay, dah ada semua value ni dan awak boleh just guna the formula untuk dapatkan the Taylor series expansion. Alright, so kita try another example. Okay, expand the function fx equal to sin x as a power series at x minus pi over 3 as far as the term x to the power of 4. Okay, so sekarang dia suruh kita expand function fx sin x. So this one is the function yang kita nak expand as a power series at x minus pi over 3. So awak ingat kita nak expand pada x minus a. Okay, so daripada sini directly kita tahu yang nilai a adalah pi over 3. Okay, as far as the term x to the power of 4. So sampai x power of 4. Alright. So class, now you have your function fx sama dengan sin x. Dan your value of a is pi over 3. Directly you dapat daripada soalan. Dia bagi tahu x minus pi over 3. So kita guna x minus a. Directly a is equal to pi over 3. Okay. So saya bawa turun je supaya awak nampak apa yang awak nak kena cari.
Okay, so sekarang kita nak buat sampai x power 4. Okay, so x power 4, so kita kena cari benda yang sama, fa, f prime a, f double prime a, f triple prime and f 4 prime a. Okay, so now the function yang kita ada adalah fx sama dengan sin x. Yang pertama kita nak cari fa. A kita adalah pi over 3. Maksudnya kita nak cari f pi over. So f pi over 3, macam mana nak cari f pi over 3? Okay, awak cuma kena substitute the value of x dengan pi over 3. So you have sin pi over 3. Okay, so kita nak kena cari apa dia value sin pi over 3. So untuk awak cari value sin pi over 3, saya lebih suka kalau awak guna trigonometric identity circle. Okay, saya tunjuk trigonometric identity circle. Okay, so this one is the trigonometric identity circle untuk kita cari identities of trigonometry. So macam mana awak nak guna? Sekejap. Yang ini dia ada kat Google je. Awak boleh cari kat Google. Okay, awak cari trigonometric identity, so awak akan jumpa circle ni. So circle ni sangat membantu untuk kita mencari nilai-nilai trigonometric identities. For example, sekarang awak nak cari sin pi over 3. So awak cari kat circle ni dekat mana pi over 3. So pi over 3 is here. Okay, so awak nak cari sin pi over 3, awak tengok luar ni ada value dekat luar ni. So the first one dekat bahagian depan adalah nilai untuk cos. Dan the second one untuk bahagian belakang adalah nilai untuk sin. Okay, maksudnya kalau awak nak cari sin pi over 3, the value of sin pi over 3 is sec 3 over 2. Value dia adalah sec 3 over 2. Okay, contoh kalau saya nak cari sin 2 pi over 3. Saya nak cari cos lah, cos 2 pi over 3 contoh. Okay, so macam mana awak nak cari cos 2 pi over 3? Awak cari kat circle ni, mana 2 pi over 3? So you have 2 pi over 3 here. So you nak cos dekat depan. Sorry class, so nampak tak nampak screen tak? Nampak. Okay, so kita nak cari cos 2 pi over 3. So cos dekat depan, so cos 2 pi over 3 adalah negative 1 over 2. Okay, so this one is how we use the circle of trigonometric identities. So sekarang kita nak cari sin pi over 3. So sin pi over 3 is sec 3 over 2. Okay, so next kita boleh move kepada next function. Kita dah ada dah f pi over 3. This one is done. Okay, this one is done. So next kita nak cari adalah f prime a. So a kita adalah pi over 3. So sebelum kita nak cari f prime a, okay, kita kena differentiate dulu function ni. So kita ada f prime x. Okay, so differentiate sin x, awak akan dapat cos x. Okay, so now kita nak cari f prime pi over 3. So kita ada cos, gantikan x dengan pi over 3. So kita ada cos pi over 3. So nak cari cos pi over 3, tengok balik dekat circle ni tadi. So cos pi over 3 is 1 over 2. So 1 over 2. Alright. Okay, next. Kita dah ada f prime a. Kita dah ada f prime pi over 3. So next kita nak f double prime pi over 3. Okay, so kita move. Kita cari f double prime x. Okay, so f double prime x adalah differentiate cos x. So differentiate cos x, awak akan dapat negative sin x. Okay, so f double prime pi over 3 is equal to negative sin pi over 3. So sin pi over 3 tadi kita dah dapat sec 3 over 2. So kat sini ada negatif. So tambah je negative sin sec 3 over 2. Alright. Then next kita move kepada f triple prime. So f triple prime x negative. So differentiate sin awak akan dapat cos x. Okay, so awak ada f triple prime pi over 3 adalah negative cos pi over 3. Tadi kita dah cari kalau cos pi over 3 adalah 1 over 2. So kalau negative cos pi over 3 it will be negative 1 over 2. Okay. And the last one is f 4 prime x. So kita differentiate this one. So kita ada negatif kat depan. Differentiate cos, awak akan dapat negative sin x. So negative and negative will give you positive sin x. Therefore you will have 4 prime
pi over 3 will be sine pi over 3. So sine pi over 3 is sec 3 over 2. Right? So you have, awak dah ada semua value yang awak perlukan. So we just need to masukkan sahaja ke dalam formula. Okay, so formula kita adalah fx sama dengan fa plus f prime a x minus a plus f double prime a bahagi 2 factorial x minus a kuasa 2 plus f triple prime a bahagi dengan 3 factorial x minus a kuasa 3 tambah dengan f fourth prime a bahagi dengan 4 factorial x minus a kuasa 4 sebab soalan minta sampai kuasa 4. So the first one is fa. A kita pi over 3, so f pi over 3 sec 3 over 2. So you tulis balik fx sama dengan sec 3 over 2 plus f prime a. So your f prime a adalah 1 over 2. So 1 over 2 x minus a, your a is pi over 3. Okay, tambah f double prime a. So your f double prime is this one. Okay, tulis dulu negative sec 3 over 2 divide by 2 factorial. So 2 factorial is 2. Okay, so you have x minus pi over 3 kuasa 2 tambah f triple prime a. So your f triple prime a is negative 1 over 2. So tulis dulu negative 1 over 2 divide by 3 factorial. So 3 factorial adalah 6. Okay, x minus pi over 3 power 3 tambah f fourth prime a. So f fourth prime a is sec 3 over 2. So sec 3 over 2 bahagi dengan 4 factorial. So 4 factorial adalah 24. Okay, x minus pi over 3 kuasa 4. So sampai sini sebenarnya awak dah selesai pun buat expansion. Jawapan ini diterima kerana dah betul dah. As long as semua value ni betul, so this one is the expansion of the function. Okay, so next just the method of kita simplify, nak bagi dia cantik elok. Alright, so kita tengok fx kita tadi, kita adalah expand function untuk sin x. So boleh tulis as sin x kat depan ni. So expansion untuk sin x adalah sec 3 over 2. So kita tulis balik sec 3 over 2. Okay, kat sini tak ada apa-apa. So tambah dengan 1 over 2 x minus pi over 3. Okay, so sini minus plus minus. Okay, so sec 3 over 2 bahagi dengan 2, awak akan dapat sec 3 over 4. Okay, x minus pi over 3 kuasa 2 tambah dengan tolak, awak akan dapat tolak 1 over 2 divide by 6, awak akan dapat 1 over 12 x minus pi over 3 kuasa 3. Okay, tambah sec 3 over 2 divide by 24, awak akan dapat sec 3 over 48 x minus pi over 3 to the power of 4. So this one is the expansion of sin x. Okay, so kita cuma perlu cari nilai f sehinggalah f prime berapa mengikut kepada keperluan, kehendak soalan. Dan awak cuma perlu gunakan formula of Taylor series theorem untuk kita dapatkan the expansion of the function dengan menggunakan Taylor theorem. Okay, so this one is the Taylor series theorem at x minus a. Okay, at x minus a, your Taylor series theorem would be fx sama dengan fa tambah dengan f prime a x minus a tambah dengan f double prime a bahagi 2 factorial x minus a kuasa 2 tambah dengan f triple prime a bahagi dengan 3 factorial x minus a kuasa 3 tambah dot. Okay, we have another one which is the Taylor series expansion at x plus a. Kalau tadi pada x minus a, sekarang macam mana kalau kita ada x plus a, nilai a tu positif, x plus a, contohnya x plus 3. Kalau tadi kita ada x minus pi over 3, sekarang dia nak x plus. Okay, so bila dia adalah pada x plus a, dia punya expansion akan jadi fx plus a. Sekejap
Hello, saya ada kelas, boleh call balik kalian? Okay, so fx plus a, expansion dia akan jadi fa tambah f prime a x. Beza dia dekat sini je. Kalau pada x minus a, dia adalah x minus a dekat sini. Tapi kalau dia pada x plus a dekat sini, tinggal x sahaja. Okay, tambah f double prime a bahagi 2 factorial x square. Kalau tadi x minus a square, sekarang hanya x square. Okay, tambah f triple prime a bahagi dengan 3 factorial x cube. Okay, so kalau awak nak teruskan, tambah f fourth prime a bahagi dengan 4 factorial x to the power of 4 plus dot dot dot. So this one is for x plus a. Okay, dia tak ada x minus a dalam kurungan, dia cuma ada x, x square, x cube dan x to the power of 4. Itu je beza dia dengan x minus a. Okay, so kita tengok satu example untuk class. Okay, so let's say we want to use the Taylor series to expand fx equal to ln x at x plus 1 as far as the term x to the power of 4. Okay, so use the Taylor series to expand fx equal to ln x. So sekarang awak tengok ini adalah function awak, fx equal to ln x. Okay, at x plus 1. Tadi kita buat x minus, sekarang x plus. Okay, so we know that we have another formula untuk x plus a. So directly the value of a is still 1 here. Okay, so your function is fx sama dengan ln x. Your a is equal to 1 dan dia suruh kita expand sampai x to the power of 4. Right? So kalau awak lupa the formula, saya tulis formula dekat sini. This one is the formula untuk x plus a. Okay. So this one is the formula untuk x plus a. So kita akan cari menggunakan formula ni. Kita akan tengok apa yang important untuk kita cari. Okay, so kita hanya perlu cari sampai kuasa 4. Okay, so this one is the formula yang awak akan guna. Alright class. So dia masih lagi sama. The important is to find what is FA, what is F prime A, what is F double prime A, what is F triple prime A, what is F fourth prime A. Okay, dan kita tahu nilai A kita adalah 1. So now function kita adalah Fx sama dengan ln x. So kalau kita nak FA, A kita 1. So F1 sama dengan ln 1. So kalau awak tekan calculator, ln 1 adalah sama dengan 0. Okay, ln 1 adalah sama dengan 0. Okay, so next kita nak cari f prime pula. So f prime x, kita kena differentiate ln x. Differentiate ln x dapat apa kelas? 1 per X. 1 per x. Thank you. Okay, so differentiate ln x, awak akan dapat 1 over x. So now kita nak cari f prime 1. So just masukkan x sebagai 1. So 1 over 1. So 1 over 1 is equal to 1. Okay. Next adalah f double prime x. So awak ingat tadi saya cakap kalau kita nak differentiate, yang nak differentiate tu tak boleh duduk bawah, kena bawa dia naik atas. So bila dia naik atas, dia akan jadi x kuasa negatif 1. Sekarang baru kita boleh differentiate. Okay, so nak differentiate dia, negatif 1 darab dengan 1 dekat depan ni. So ada negatif 1 x kuasa tolak 1 negatif 2. So nak bagi lagi senang tengok, turunkan balik dia ke bawah. So bahagian atas kita ada negatif 1, bahagian bawah kita ada x kuasa 2. So now bila kita nak cari f double prime 1, kita just gantikan x dengan 1. So awak akan ada negatif 1 bahagi 1 kuasa 2 sama dengan negatif 1. Right? So next, kita nak cari f triple prime x. So differentiate.
So sekarang differentiate yang ini, negatif 2 darab dengan negatif 1, awak akan dapat positif 2. X, okay, negatif 2 tolak 1, negatif 3. Nak bagi nampak, turun balik dia ke bawah. So dekat atas ada 2, kat bawah ada X kuasa 3. So now kita nak cari F triple prime 1. So just substitute nilai 1 ke dalam X. So ada 2 bahagi dengan 1 kuasa 3. So 1 kuasa 3, 1, 2 bagi 1, 2. And the last one, F quad prime. Okay, so kita akan differentiate this one. So negatif 3 darab dengan 2, awak akan dapat negatif 6. Okay, so ada negatif 6 X to the power of negatif 4 minus 1 kat sini. So nak bagi nampak, bawa turun balik bawah, X to the power of 4. So now F quad prime 1 is equal to negatif 6, 1 to the power of 4. So 1 to the power of 4 is 1, negatif 6 bahagi dengan 1 is equal to negatif 6. So you have done all yang you kena cari. So now you just need to masukkan sahaja ke dalam formula. Alright, so now formula dia Fx plus A sama dengan Fa. So our Fa is 0 plus F prime A X. So our F prime A adalah 1. So 1 darab dengan X plus F double prime A. So your F double prime A is negative 1. So you have negative 1 divided by 2 factorial. So 2 factorial adalah 2 X kuasa 2. Okay. Tambah dengan F triple prime divided by 3 factorial. So your F triple prime is 2 divided by 3 factorial is 6. X kuasa 3. Tambah dengan F quad prime divided by 4 factorial. So F quad prime negative 6 divided by 4 factorial is 24. X kuasa 4. Okay. So macam saya cakap tadi, sampai sini pun dah kira betul. Awak dah buat expansion. Cuma sekarang kita nak simplify. Nak tengok mana yang kita boleh simplify. Kosong dekat depan tak payah tulis. So you have 1 times X is X. Plus and minus will give you minus 1 over 2X square. Okay. Plus, this one boleh kecilkan jadi 1 per 3 X cube. Plus and minus will give you minus 6 over 24. Boleh kecilkan jadi 1 over 4 X to the power of 4. So inilah dia the expansion of ln X pada X plus 1. Okay, pada X plus 1. So now, kita dah tengok untuk Taylor series expansion. Okay, untuk Taylor series expansion, kita ada dua. When we expand our function at X minus A, okay, the formula will be Fx equal to Fa plus F prime A X minus A plus F double prime A bahagi 2 factorial X minus A kuasa 2 plus F triple prime A bahagi dengan 3 factorial X minus A kuasa 3 plus dot. This one is for X minus A. If we are expanding the function at X plus A, okay, the formula will be Fx plus A equal to Fa plus F prime A X plus F double prime A bahagi 2 factorial X square plus F triple prime A bahagi 3 factorial X cube plus dot. This one is the difference between Taylor series untuk X minus A dengan Taylor series untuk X plus A. So now kita nak tengok apa pula Mclaren series. Okay, yang kedua kita belajar adalah Mclaren series. So apa dia pula Mclaren series? Apa beza Mclaren series dengan beza Mclaren series dengan Taylor series hanyalah Mclaren series adalah expansion of the series at A equal to 0. Okay. Mclaren series adalah expansion of the series bila nilai A adalah kosong. Kita masih menggunakan expansion yang sama sebenarnya, iaitu sama ada awak nak ambil expansion yang ini ataupun expansion yang ini, dua-dua pun akan bagi awak jawapan yang sama. Okey, cuma kita kena gantikan nilai A sebagai kosong kerana Mclaren series adalah series yang kita gunakan bila nilai A kita adalah kosong. Okey, so apa dia Mclaren series? Gantikan nilai A kosong dalam ni, so awak akan dapat Fx
sama dengan gantikan A kosong, F kosong tambah gantikan A kosong, F prime kosong X tambah gantikan A kosong, F double prime kosong bahagi 2 faktorial X square tambah gantikan A kosong, F triple prime kosong bahagi dengan 3 faktorial X cube. This is called as a Mclaren series. Kalau awak tengok, semua A dia adalah kosong. Kalau awak tanya saya, doktor, kenapa guna yang bawah? Kenapa tak guna yang atas? Boleh. Dia akan dapat jawapan yang sama. Awak tengok Saya gantikan A dengan kosong. So kat sini saya ada Fx. Sini saya gantikan kosong, saya ada F0. Tambah. Saya ganti kosong, saya akan ada F prime 0. X tolak kosong, X. Tambah. Saya ganti kosong, saya akan ada F double prime 0. Bahagi 2 faktorial. X tolak kosong, X square. Tambah F triple prime 0 bahagi dengan 3 factorial X tolak kosong X cube. So, akan dapat benda yang sama. Okay. So, sebenarnya, Mclaren series ini datangnya adalah daripada Taylor series. Cuma nilai A kita sekarang adalah kosong. Instead of kita ada nilai A tadi, kita ada nilai A, berapa tadi? Pi over 3 lah, 1 lah. Okay, so sekarang nilai A kita kosong. So, bila nilai A kita kosong, kita akan guna Mclaren series untuk kita cari expansion of a function. Alright, so kita tengok contoh. Tapi kalau awak jangan risau, kalau dalam final dia akan bagi tahu awak can use Mclaren series, use Taylor series, use binomial series. So, awak tak perlu fikir nak guna mana, nak guna Mclaren ke, nak guna binomial ke, so dia akan bagi tahu. Alright, so now kita nak tengok example menggunakan Mclaren series. Okay, so find, saya dah ada dah contoh. So this one is the soalan dalam latihan Mclaren series yang saya bagi dalam Google Classroom, so boleh tengok. Okay, so sekarang kita soalan yang pertama, find the first 3 non-zero term. First 3 non-zero term of Mclaren series. So bila ditulis Mclaren series, directly you note kat sini your value of A is equal to 0 for ln 1 plus X. Hence, estimate integral of ln 1 plus 2x. So yang soalan yang kedua ni kita biar dulu. Ini kita biar dulu. Kita buat dulu yang soalan yang pertama. Di mana soalan pertama dia suruh kita expand menggunakan Mclaren series untuk function fx sama dengan ln 1 plus x. Okay. So bila fx sama dengan ln 1 plus x, because of Mclaren series, we know that the value of A is equal to 0. Okay, so kita tahu kita kena guna Mclaren series. So Mclaren series adalah fx equal to f naught, f0 tambah f prime 0, x tambah f double prime 0 bahagi 2 factorial x square tambah f triple prime 0 bahagi dengan 3 factorial x cube tambah dot dot dot. So the important yang awak kena cari adalah f0, f prime 0, f double prime 0, f triple prime 0 dan seterusnya kalau perlu. Okay, so sekarang kita ada fx kita sama dengan ln 1 plus x. So kalau kita nak cari f0, kita cuma kena gantikan x kita dengan kosong. So kita akan dapat ln 1 plus 0. So 1 plus 0 is 1. So ln 1 is equal to 0. Okay. So dia cakap kita kena cari first 3 non-zero term. Cari 3 term bukan kosong. So term kosong tak dikira. So kita kena move kepada next. So kita kena cari pula f prime x. Okay. So kalau kita differentiate ln x, kita dapat 1 over x. Kalau kita differentiate ln 1 plus x, kita dapat apa kelas? One over 1 plus x. 1 over 1 plus x. Thank you. Okay, so f prime untuk ln 1 plus x is 1 over 1 plus x. So now kita kena cari f prime 0.
So f prime 0 adalah, masukkan saja nilai x ni dengan 0. So you have 1 over 1 plus 0. So 1 over 1 plus 0 is 1 over 1. So it's equal to 1. So this one is the non-zero term. Term bukan kosong yang pertama. Dia nak sampai 3. So kita kena teruskan lagi. Okay. So kita akan cari f double prime x. So macam saya cakap tadi, bila kita nak differentiate, yang kita nak differentiate tu tak boleh duduk dekat bawah kat denominator. Kita kena bawa dia naik atas. Okay, so this one kita kena bawa dia naik atas. So apa yang awak akan dapat adalah 1 plus x to the power of negative 1. So sekarang baru senang untuk kita differentiate. So negative 1 darab dengan 1 dekat depan ni, awak akan dapat negative 1. 1 plus x kuasa tolak 1 negative 2. So nak senang, turunkan balik ke bawah. So kat atas awak ada negative 1 bahagi dengan 1 plus x to the power of 2. Okay. So now kita nak cari f triple prime 0. So kita kena gantikan x dengan kosong sahaja. So kita ada negative 1 divide by 1 plus 0 to the power of 2. So 1 plus 0 is 1. Negative 1 divide by 1. 1 plus 0 is 1. 1 to the power of 2 is 1. So negative 1 divide by 1 is negative 1. So this one is the second non-zero term. So kita kena teruskan lagi satu. Okay, so sekarang kita cari f triple prime x. Okay, f triple prime x. So awak kena differentiate. So negative 2 darab dengan negative 1, awak akan dapat positif. So positif 2, 1 plus x kuasa tolak 1 jadi negatif 3. So nak mudah, kita turunkan ke bawah. So kita ada 2 bahagi dengan 1 plus x to the power of 3. Okay, so now we want to find f triple prime 0. So masukkan x sama dengan kosong. So akan dapat 2 bahagi dengan 1 tambah kosong kuasa 3. So 1 tambah kosong 1. Okay, 1 kuasa 3, 1, 2 bahagi 1, 2. So now kita dah dapat 3 non-zero term. Okay, so kita boleh masukkan dalam formula. So now expansion untuk fx. Fx kita tadi adalah ln 1 plus x. Okay, ln 1 plus x. So expansion untuk ln 1 plus x adalah f0. So your f0 is 0 plus f prime 0. Your f prime 0 is 1. So 1 times x plus f double prime 0. So f double prime 0 is negative 1. Negative 1 divide by 2 factorial. So divide by 2 x squared plus f triple prime 0. So f triple prime 0 is 2. Divide by 3 factorial. 6 x cubed. So kita boleh stop sebab dia kata dia nak 3 je non-zero term. Okay, so now we want to simplify. So you have the expansion of ln 1 plus x equal to 0, tak payah tulis. 1 times x is x. Positive, negative, give you negative 1 over 2 x squared. Positive, this one can be simplified 1 over 3 x cubed. So inilah dia expansion untuk you punya function ln 1 plus x. Alright class. Next. Dia suruh kita cari integration ln 1 plus 2x from negative 1 to 1. Dia suruh kita cari integration from negative 1 to 1 ln 1 plus 2x. Okay kelas. Kenapa dia suruh kita cari 1 plus 2x sedangkan tadi kita cari 1 plus x? Okay, adakah kita nak kena ulang balik semua proses nak cari expansion of ln 1 plus 2x? Sedangkan kita dah penat-penat dah tadi cari expansion of 1 plus x. Okay, adakah kita kena ulang balik? Tak perlu. Apa yang awak kena buat adalah awak cuma kena tengok apa perbezaan antara function yang awak dah cari ni tadi, function yang di perbezaan dia kalau awak nampak dekat sini. Kalau dekat sini x, untuk function yang dia minta ni kat sini 2x. Okay, so apa yang kita kena buat adalah bila dekat sini x, dekat sini pun x. So bila dekat sini 2x, apa kita kena buat dekat sini kelas? Ada idea tak? Darab banyak.
Kalau dekat sini X, dekat sini X. Kalau dekat sini 2X, dekat sini saya kena ganti dengan apa? Dua X. Okay. So kalau macam contohnya kan, kita ada expansion ln 1 plus X. Ln 1 plus X. Okay. So dekat sini kita ada X. Kalau kita nak cari another expansion 1 plus 3X, apa yang awak kena buat adalah expansion yang awak dah ada ni, awak ganti je tempat X ni dengan 3X. Okay, kalau awak nak cari expansion ln 1 plus 2 over 3X contoh. So tempat X ni, awak ganti dengan 2 over 3X. Tak perlu cari balik semula expansion menggunakan method yang kita buat tadi, tak perlu. Kita cuma perlu cari kaitan je. So now, we want to find the expansion of ln 1 plus 2x. Kita dah ada expansion ln 1 plus x. So apa yang kita kena buat adalah gantikan semua x yang awak ada dekat dalam function expansion ni dengan 2x. Okay, so awak boleh dapat expansion untuk ln 1 plus 2x. Gantikan sahaja x ni jadi 2x tolak 1 over 2, 2x kuasa 2 tambah 1 over 3, 2x kuasa 3. So sekarang dah dapat dah expansion ln 1 plus 2x daripada expansion ini. Okay, so kita expand, kita tengok. Kita akan ada 2x minus, okay, 2 power of 2 is 4. 4 bahagi 2, 2x square. Okay, kat sini sebenarnya macam ni lah. 1 over 2, 4x square. Sebab 2 kuasa 2, 4, x kuasa 2x square. So 4 darab dengan 1 over 2, you will get 2. Okay, so dekat sini awak akan ada 1 over 3, 2 kuasa 3, 8, x kuasa 3. Okay, so awak akan ada plus 8 over 3, x to the power of 3. So this one is the new expansion for the function ln 1 plus 2x. So bila dia suruh kita integrate negative 1 to 1 untuk function ln 1 plus 2x, it's not easy for us to integrate ln. Integrate ln kena guna substitution method. Nak guna substitution method, you kena cari nilai u, you kena cari nilai v, you kena decide mana satu u, mana satu v. So it will be complicated. So another alternative, how if we want to find the integration of negative expansion. So sekarang kita dah cari expansion untuk ln 1 plus 2x adalah the whole thing here. So perlu integrate 2x tolak 2x kuasa 2 tambah 8 per 3 x kuasa 3 dx. So kita boleh integrate macam biasa. Okay. So integrate 2x. Dapat apa kelas? 2x square over 2 over 2. Okay. 2x square bahagi dengan 2 tolak integrate 2x kuasa 2, awak akan dapat 2x kuasa 3 bahagi dengan 3 tambah, kita sini awak ada 8 per 3 darab dengan integrate x kuasa 3, awak akan ada x kuasa 4 per dengan 4, dan jangan lupa dekat luar ni kita ada value negative 1 to 1. Okay, so sekarang untuk kita selesaikan integral ni macam biasalah awak dah pernah buat sebelum ni. Okay, masukkan mula-mula masukkan nilai 1 ke dalam ini. So awak akan dapat 2 dengan 2 ni boleh cancel. So awak akan dapat 1 kuasa 2 tolak 2 per 3 darab 1 kuasa 3 tambah 8 per 12 darab 1 kuasa 4 tolak dengan negatif 1 kuasa 2 tolak 2 per 3 darab negatif 1 kuasa 3 tambah 8 per 12 darab negatif 1 kuasa 4. Okay, so 8 per 12 ni boleh kecilkan dia jadi 2 per 3. Okay, so kita ada kat sini 1 kuasa 2, 1 tolak 2 per 3 tambah 2 per 3 tolak dengan negatif 1 kuasa 2, 1. Sini dapat positif 2 per 3. Sini dapat positif 2 per 3. Okay. So 1 tolak 2 per 3 tambah 2 per 3 is 1. Tolak dengan 1 tambah 2 per 3 tambah 2 per 3 is 7 over 3. So you have 1 minus 7 over 3 is equal to negative 4 over 3. So ni adalah value yang awak nak cari. Okay. So cerita dia dekat sini, dia nak tunjukkan bahawa instead of we are finding the integration of ln by using the substitution method.
Sebenarnya awak boleh cari juga integration of ln 1 plus 2x dengan menggunakan dia punya expansion. Okay, so itulah gunanya kita belajar macam mana nak cari expansion. So sometimes when it's involve the operation yang melibatkan complicated function. Contohnya kita nak integrate sesuatu function yang complicated, kita boleh choose untuk integrate dia punya expansion. Sebab expansion dia represent the function, mewakili function tu. So kalau awak tengok bila awak expansion ini mudah sebab kita hanya melibatkan instead of awak ada ln, sin, cos dan sebagainya. Alright, so that one is the example. Okay class. So next, kita nak tengok one more example here. So obtain the Mclaren series for, okay, so sekarang dia dah tulis Mclaren series. So Mclaren series is A mesti kosong. Function fx sama dengan eksponen negatif x up to the term x to the power of 3. So kita cari sampai term x to the power of 3. So Mclaren series fx sama dengan f0 plus f prime 0x plus f double prime 0 bahagi 2 factorial x square. So plus f triple prime 0 bahagi 3 factorial x cube. So dia nak sampai x cube sahaja. So kita berhenti sampai sini. Okay, so sekarang kita punya function fx kita adalah eksponen negatif x. Okay, so the first yang awak nak cari adalah f kosong. So f kosong, masukkan nilai x dengan kosong. So awak akan dapat eksponen negatif kosong. Negatif kosong adalah kosong, eksponen kosong adalah 1. Anything, kalau power dia kosong, dia mesti sama dengan 1. Alright, so next kita nak cari f prime kosong. So sebelum kita boleh cari f prime kosong, kita kena cari dulu f prime x. Okay, so macam mana kita nak differentiate eksponen? So katakanlah kita ada eksponen negatif 5x. Macam mana nak differentiate eksponen? So nak differentiate eksponen awak ada dua sahaja step. Kita nak cari f prime x, nak differentiate eksponen, dua sahaja step untuk differentiate eksponen. Step yang pertama, copy. Copy semua yang awak ada kat sini, copy balik eksponen negatif 5x. Step yang kedua, darab dengan differentiate dia punya power. So tengok power dia negatif 5x. So differentiate negatif 5x, awak akan dapat negatif 5. So the differentiation of fx is negatif 5 eksponen negatif 5x. Okay, contoh lagi. Okay, contoh lagi nak differentiate eksponen. If only you forget how to differentiate exponent. So let's say we have fx sama dengan 2/3 eksponen negatif 7x, for example. Okay, so nak cari f prime, nak differentiate exponent ada dua sahaja step. Yang pertama salin, copy. So copy semua sekali. 2/3 eksponen negatif 7x. Step yang kedua, awak darab dengan differentiate kuasa dia. So differentiate negative 7x, you will have negative 7 here. Okay, so negative 7 multiply by 2/3, you will get negative 14/3 exponent negative 7x. So this one is the differentiation of exponent. So nak differentiate exponent ada dua sahaja step, copy balik. Yang pertama, yang kedua kita differentiate kuasa. Okay, darab dengan differentiation of dia punya power. Alright, so same goes to this one. Okay, so we have exponent negative x, kita nak differentiate. So the first step is to copy back everything. So you have exponent negative x here. Dan darab dengan differentiate kuasa. So differentiate negative x, you will get negative 1. So you will have your differentiation as negative exponent negative x. Okay, negative 1 letak kat depan, so tak nampak lah 1 dia, nampak negatif je. So negative exponent negative x. So now we want to find what is f prime 0. So masukkan sahaja x dengan kosong. So ada negatif, eksponen negatif kosong. So negatif kosong adalah kosong. Eksponen kosong adalah 1. So awak ada negatif kat depan. Therefore you have negative 1 here. Alright. So next we want to find what is f double prime 0. So f double prime 0, we will have f double prime x first. So sama juga. Okay. Step yang pertama copy balik. So copy balik awak dapat negatif eksponen negatif x darab dengan differentiate kuasa. So differentiate negatif x dapat negatif 1. Okay, so negatif 1 darab dengan negatif 1 kat depan positif 1. Therefore you only have eksponen negatif x here. Okay, so bila kita cari f double prime 0, kita akan dapat eksponen negatif 0. So
exponent negative 0 is equal to 1. And the last one adalah f triple prime 0. So kita ulang benda yang sama. F triple prime x. So kita salin balik this one. So dapat exponent negative x. Okay. Darab dengan differentiate negative x is negative 1. So you have negative exponent negative x. So when you want to find f triple prime 0, it will be negative exponent negative 0. That will give you negative 1. Okay. So kita dah ada semua. Now kita dah boleh cari the expansion of exponent negative x. Okay, so the expansion of exponent negative x is equal to f0. So f0 kita 1 tambah dengan f prime 0 darab x. So f prime 0 kita negatif 1. So negatif 1 darab dengan x. Tambah dengan f double prime 0 bahagi 2 factorial. So f double prime kita adalah 1 bahagi 2 factorial. 2 factorial adalah 2x square. Tambah dengan f triple prime 0 bahagi dengan 3 factorial. So f triple prime 0 is negative 1. Bahagi dengan 3 factorial 6x to the power of 3. So now you have done with the exponent negative x. Okay, cuma kita nak simplify. Tengok apa yang kita boleh simplify. Alright. Okay, so kat sini kita ada 1. Okay, plus minus will give you minus. 1 times x is x. Plus with 1 over 2x square. Okay, plus minus will give you minus 1 over 6x cubed. So this one is the expansion of exponent negative x. Okay, and now kalau you tengok soalan, dia suruh kita cari pula expansion untuk 2 exponent negative 4x. Okay, hence find the Mclaren series for 2 exponent negative 4x. Dia suruh kita cari pula expansion 2 exponent negative 4x. Adakah kita kena ulang benda yang sama? Kita dah penat-penat dah cari ni exponent negatif x ni. Tiba-tiba dia minta 2 exponent negatif. Awak tak perlu ulang benda yang sama. Okay, awak cuma kena tengok apa perbezaan di antara kedua-dua function ni. So dekat sini kita ada exponent negatif, dekat sini kita ada exponent negatif x. Dia nak exponent negatif 4x. 2 tak ada masalah. Kita boleh tulis dia 2 kat depan, tak kurungan. Okay. Apa dia expansion of exponent negative 4x? So kalau awak tengok dekat sini x, dekat sini 4x. Negatif, dua-dua pun ada negatif, tak ada beza. Beza cuma dekat sini. Sini x, sini 4x. Kalau dekat sini x, dekat sini pun x, dekat sini pun x, dekat sini pun x. So kalau dekat sini 4x, apa yang kita kena buat hanyalah gantikan saja x ni dengan 4x. Okay, expansion ni kita ambil, cuma kita kena ganti je x dengan 4x. So, kita ganti dengan 4x, apa yang awak akan dapat adalah 1 minus, so x ganti dengan 4x tambah 1 per 2, x ganti dengan 4x, so ada 4x kuasa 2, tolak 1 per 6, x ganti dengan 4x kuasa 3. So, ini adalah expansion untuk exponent negative 4x. Kenapa ada 2 kat depan? Sebab dia meminta 2 duduk kat depan. So kita letaklah 2 kat depan, tak ada masalah. Alright. So now kita dah dapat dah pun expansion yang dia nak. It's just that kita kena simplify, bantu kita susun, tulis elok-elok. Okay. So kita tengok apa yang kita boleh simplify kat sini. Kita ada 2. So 1 minus 4x. So sini kita ada plus, saya tulis kat sini lah. 1 over 2. So 4 kuasa 2, 16. X kuasa 2. So 16 bahagi dengan 2. So awak dapat 8x kuasa 2. Okay. Tolak. So sini kita ada 1 over 6. 4 kuasa 3, 64. Okay. X kuasa 3. So 64 dengan 6 awak boleh bahagi dengan 2. So awak akan dapat 32 per 3 X kuasa 3. Okay. So, awak boleh tinggalkan jawapan awak macam ni ataupun awak boleh expand, darabkan 2 ni ke dalam. So, 2 darab dengan 1, awak akan dapat 2. Tolak 2 darab dengan 4x, dapat 8x. Tambah 2 darab dengan 8x kuasa 2, 16x kuasa 2. Tolak 2 darab dengan 32 per 3x kuasa 3, 64 per 3x kuasa 3. Yang ni pun boleh. Alright. So, this one is the expansion by using Mclaren series theorem.
Okay, dan bila awak kena cari another expansion, you just need to tengok kaitan di antara expansion yang dia minta dengan expansion yang kita cari tadi. Alright kelas? Okay kelas, so dah pukul 10. I think that's all for today. Thank you everyone untuk hari ini punya kelas. So if you have any question, awak boleh tanya dekat saya. Later saya akan upload the recording of this session kepada YouTube dan saya akan bagi link nanti. So be prepare for your test. So insyaAllah minggu depan kita akan jumpa lagi. Kita akan buat online class lagi untuk parsial dan juga binary. Alright, so ada apa-apa soalan? Tak ada, Doktor. Okay, so thank you everyone. Have a good day. Assalamualaikum. Bye. Thank you, Doctor. Waalaikumsalam. Salam. Thank you, Doktor.